Assalamualaikum. Kembali ke video Teacher Ain. Hari ini kita akan belajar niat solat, rakaat dalam solat dan juga bila waktunya. Solat itu tiang agama. Diibaratkan jika sebuah rumah didirikan tanpa tiang, maka sudah pasti akan roboh rumah tersebut. Solat juga merupakan tanda kita beriman kepada Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah dan aku bersaksi Nabi Muhammad pesuruh Allah. Itulah bacaan kita dalam solat. Solat subuh 2 rakaat. Kita solat subuh sebelum terbit matahari. Niat solat subuh. Solat subuh. Usolli farda subhi rakaataini ada an lillahi ta'ala. Sahaja aku solat fardu subuh 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Solat zuhur 4 rakaat. Kita solat zuhur selepas waktu tengah hari atau selepas gelincir matahari dari atas kepala. Niat solat zuhur ialah solat zuhur. Usolli farda zuhri 4 rakaatin ada'an lillahi ta'ala. Sahaja aku solat fardu zuhur 4 rakaat kerana Allah Ta'ala. Solat asar 4 rakaat. Kita solat asar sebelum terbenam matahari. Niat solat asar ialah solat asar. Usolli fardal asri 4 rakaatin ada'an lillahi ta'ala. Sahaja aku solat fardu asar 4 rakaat kerana Allah Ta'ala. Solat maghrib pula 3 rakaat. Solat maghrib selepas terbenam matahari. Niat solat maghrib. Solat maghrib. Usolli fardal maghribi salasa rakaatin ada'an lillahi ta'ala. Sahaja aku solat fardu maghrib 3 rakaat kerana Allah Ta'ala. Solat isyak 4 rakaat. Kita lakukan solat isyak pada waktu malam. Niat solat isyak. Solat isyak. Usolli fardal isyai 4 rakaatin ada'an lillahi ta'ala. Sahaja aku solat fardu isyak 4 rakaat kerana Allah Ta'ala. Okay children, mari kita lihat muka surat pertama pada worksheet kita. Warnakan bilangan rakaat yang betul di dalam solat fardu 5 waktu. Solat subuh mengandungi 2 rakaat. Solat zuhur pula mengandungi 4 rakaat. Solat asar. Solat asar 4 rakaat. Solat maghrib mengandungi 3 rakaat tau. Dan yang terakhir, solat isyak. Solat isyak mengandungi 4 rakaat. Okey, children, jangan lupa warnakan gambar yang betul tau. Okey, sekarang mari kita buka muka surat 2 dan bacakan arahan bersama-sama. Suaikan gambar dengan kelakuan wuduk yang betul. Tapi sebelum tu, mari kita belajar cara-cara berwuduk dengan betul. Kita perlu membaca niat mengambil wuduk. Nawaitu wudu'a lillahi ta'ala. Sahaja aku berwuduk kerana Allah Ta'ala. Kemudian kita bersihkan kedua-dua belah tangan. Seterusnya, berkumur-kumur dan membersihkan hidung. Seterusnya, barulah kita membasuh muka. Kita perlu ratakan air ke seluruh muka kita. Ulang langkah ini sebanyak 3 kali. Kemudian, membasuh pergelangan tangan kanan dan kiri sehingga ke siku. Langkah yang kelima ialah menyapu air di sebahagian kepala.
Jangan sapu sampai satu kepala tau. Cukuplah hanya di hadapan sahaja. Selepas itu, kita perlu membasuh telinga kanan dan kiri. Dan langkah yang terakhir ialah kita perlu membasuh kaki kanan dan kiri sehingga ke buku lali. Dah selesai, jangan lupa baca doa selepas mengambil wuduk. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Mari kita lihat gambar dan padankan dengan kelakuan wuduk yang betul. Gambar yang pertama menunjukkan seseorang itu sedang membasuh kaki. Cuba children tengok gambar nombor 2. Ya, gambar ini menunjukkan seseorang itu sedang membasuh muka. Dia sedang meratakan air ke seluruh mukanya. Gambar yang ketiga ialah membasuh tangan daripada pergelangan tangan sehingga ke siku. Gambar ini pula menunjukkan seseorang itu sedang menyapu sedikit air di kepala. Gambar yang terakhir merujuk kepada kelakuan wuduk membasuh telinga. Okey, tandakan jawapan yang betul. Tuhan menyuruh manusia mentaati suruhannya yang dikenali sebagai rukun Islam yang terdiri daripada 5 perkara iaitu. Apakah rukun Islam yang pertama? Syahadat. Apakah rukun Islam yang kedua? Solat. Ketiganya puasa. Keempat bayar zakat. Kelima pergi haji naik pesawat. Hush hush. Ketiganya puasa. Keempat bayar zakat. Kelima pergi haji naik pesawat. Hush hush. Siapakah Tuhan kita semua? Allah. Siapakah Nabi kita semua? Muhammad. Islam agamaku. Al-Quran imamku. Muslimin muslimat saudaraku. Islam agamaku. Al-Quran imamku. Muslimin muslimat saudaraku. Hooray! Ha, dah tahu kan? Mari kita susun semula rukun Islam mengikut turutan yang betul. Rukun Islam yang pertama ialah mengucap 2 kalimah syahadah. Yang kedua, menunaikan solat 5 waktu. Yang ketiga, berpuasa di bulan Ramadan. Yang keempat, mengeluarkan zakat. Dan yang terakhir, menunaikan ibadah haji di Mekah bagi yang berkemampuan. Okey, children kena isikan tempat kosong dengan jawapan yang betul tau. Seperti yang kita belajar di awal video tadi, mari kita lihat waktu yang betul untuk menunaikan solat. Solat subuh dilakukan pada awal pagi, iaitu bermula apabila terbit fajar sodik dan berakhir apabila terbit matahari. Solat zuhur dilakukan pada waktu tengah hari, iaitu bermula apabila tergelincirnya matahari. Manakala solat asar pula dilakukan pada waktu petang, sebelum matahari terbenam tau. Solat maghrib dilakukan pada waktu senja, bermula apabila terbenam matahari dan berakhir apabila hilang mega merah di sebelah barat. Dan yang terakhir ialah solat isyak. Solat isyak dilakukan pada waktu malam sehingga terbitnya fajar sodik. Okey, sekarang jom kita isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Subuh. Subuh dilakukan pada awal pagi. Manakala zuhur dilakukan pada waktu tengah hari. Solat asar pula dilakukan pada waktu petang. Solat maghrib dilakukan pada waktu senja. Dan yang terakhir, solat isyak dilakukan pada waktu malam. Yeay, dah lengkap dah jawapan kita. Very good lah children. Okey, sekarang mari kita belajar cara menunaikan solat yang betul mengikut turutan. Setelah berdiri tegak menghadap kiblat, kita baca niat. Masya Allah, bagus. Bacakan niat solat subuh. Solat subuh. Usalli farda subhi rak'ataini ada'an lillahi ta'ala. Kemudian, takbiratul ihram. Allahu akbar.
Allah. Masa ni, niat dalam hati. Sahaja aku solat asar 4 rakaat tunai kerana Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Huh? Allahu Akbar. Seterusnya, baca doa iftitah. Dengar Ustaz baca. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bithalika umirtu wa ana minal muslimin. Selepas doa iftitah, baca Surah Al-Fatihah. Ipin, baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbiyal 'azhim wa bihamdihi. Kemudian, terus duduk di antara dua sujud. Bacaannya, Rabbi fili warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Lepas tu sujud lagi sekali. Bacaannya sama macam sujud pertama. Bila di rakaat kedua, setelah bangun dari sujud kedua, kita baca tahiyat awal. Dengar Ustaz baca. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد. Kemudian bangun dan buat rakaat seterusnya. Di rakaat terakhir nanti, kita kena baca tahiyat akhir. Upin, baca. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Bagus. Kita akhiri solat kita dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Alhamdulillah. Ingat, solat sah jika sempurna rukun-rukun dan syarat-syaratnya. Mari kita lihat muka surat yang terakhir. Gambar yang pertama merujuk kepada takbiratul ihram. Allahu Akbar. Gambar yang kedua pula merujuk kepada perbuatan rukun. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Gambar yang ketiga pula merujuk kepada sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Gambar yang keempat merujuk kepada kedudukan seseorang itu sedang membaca tahiyat. Dan gambar yang terakhir merujuk kepada seseorang itu memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay, children, jangan lupa isikan tempat kosong ni dengan jawapan yang betul je tau. Baiklah, children, semoga kita bertemu lagi dalam video-video yang akan datang. Bye.